Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Nini Mainza binti Budiman, metrik number 66964. Okey, pada hari ini saya akan menerangkan tentang projek tahun akhir saya iaitu teknik tampung seribu dalam rekaan fesyen untuk mengurangkan masalah pembaziran kain. Okey, untuk pengetahuan semua, teknik ini telah dikenali sejak tahun 5000 tahun yang lalu sehingga usia dini China dan juga makam Mesir. Okey, kebiasaannya teknik ini digunakan untuk penghasilan selimut, beg, hiasan dinding dan juga pakaian. Okey, teknik ini telah dikenali atau popular untuk serata dunia dan telah menjadi tanda kemiskinan. Dan sejak tahun 1960-an, ia telah dibangkitkan semula untuk dijadikan sebagai street fashion ataupun fashion jalanan sehingga ke hari ini. Okey, kebiasaannya, teknik ini dibentuk dalam bentuk blok ataupun jalur. Okey, seterusnya ialah produk yang sedia ada yang biasa kita tengok, iaitu selimut, ada juga penghasilan untuk bantal, dan juga kebiasaan kita tengok beg. Okey, seterusnya ialah penyata masalah. Okey, menurut Bahia MH 2017, pengeluaran tekstil dan pakaian secara besar-besaran boleh menghasilkan sejumlah besar sisa pepejal dan menyebabkan kekurangan bahan mentah. Okey, manakala menurut Montaj Naji dan juga Kolva Hursi 2019, rekaan fashion konvensional telah menghasilkan sejumlah besar kain yang terbuang sepanjang proses pengeluaran pakaian yang disebabkan oleh faktor model dan juga corak rekaan baju. Okey, seterusnya ialah persoalan kajian. Okey, yang pertama adalah adakah teknik buat tampung seribu ini dapat mengurangkan pembaziran kain? Yang kedua ialah apakah pola fashion dan jenis fabrik yang sesuai untuk teknik ini? Dan yang ketiga adalah adakah teknik buat tampung seribu ini dapat dijadikan sebagai rekaan fashion? Okey, untuk objektif kajian, mereka ataupun pengkaji akan menggunakan lebihan kain untuk teknik buat tampung seribu ini. Yang kedua ialah melakukan eksperimentasi terhadap pelbagai jenis pola fashion dan juga jenis fabrik yang sesuai. Okey, yang ketiga ialah menghasilkan pelbagai jenis rekaan fashion dengan menggunakan teknik tampung seribu. Okey, seterusnya ialah metodologi kajian. Okey, pengkaji telah menggunakan kaedah kuantitatif iaitu mengumpul data dan maklumat berkenaan kajian ini secara solidik secara atas talian, dan data ini juga turut dikumpul melalui sumber pertama dan kedua, di mana sumber pertama ialah merangkumi eksperimentasi, pemerhatian dan membuat validasi ke atas mockup, dan sumber kedua ialah seperti buku, jurnal dan sebagainya. Okey. Seterusnya adalah proses reka bentuk. Okey, ini merupakan mood board mereka ataupun pengkaji, mana saya menggunakan, saya memberi fokus kepada penggunaan sisik ikat, dan hasil untuk sisik ikat itu saya jadikan sebagai mini mini jacket dan juga palazzo. Untuk color palette, saya memilih warna merah, hitam dan juga kuning. Okey, seterusnya ini merupakan proses reka bentuk di mana saya membuat pattern. This is a pattern making. Mereka saya membuat pattern untuk seluar. Ini merupakan pattern seluar. Okey, dan ini merupakan saya daripada proses pattern making kepada saya mengalih ini ke atas fabric. Dan seterusnya ialah ini merupakan gambaran saya tengah menjahit. Okay, seterusnya ialah lakaran. Ini lakaran bermula daripada saya membuat mockup. Lepas tu diteruskan dengan produk awal dan produk akhir. Okay, ini merupakan produk akhir yang telah saya lakukan untuk projek tahun akhir untuk final presentation. Okay, ini merupakan perkembangan idea di mana yang gambar pertama ialah mockup, dan kedua ialah produk yang pertama yang telah saya hasilkan setelah mendapat kritikan melalui pemilihan warna. Jadi saya ubah untuk saya ambil kritikan tersebut dan saya jadikan untuk produk yang ketiga, di mana saya membuat cardigan patchwork dengan mengambil warna putih, hitam dan juga merah. Okey, seterusnya saya mendapat kritikan melalui penggunaan teknik, di mana panel nak saya tukar dari blok kepada sisik ikat. Jadi saya menyahut cabaran tersebut dan saya jadikan palazzo sisik ikat dan juga jacket, mini jacket sisik ikat. Itu sahaja daripada saya. Sekian, terima kasih.